Assalamualaikum. Good morning. Selamat berpuasa. Selamat uh, berada di rumah dalam keadaan PKP ini dan uh, salam Ramadan dari saya. Okay, now we move to chapter 4, categories and types of public policy in Malaysia. Okay, For chapter 4 kita akan belajar tentang categories, ya, kategori-kategori, dan juga jenis ya, dasar awam in Malaysia. Learning objectives for this chapter, okay? Uh, number one, list down and explain several types of public policy. Okay? There are four types of public policy. Number one, constituent policy. Number two, regulatory policy, uh, distributive policy and the last one redistributive policy. Okay, Four types of public policy. Ini yang kita akan dalam chapter ini. And uh, number two, <coughs> learning objective number two, describe on the types of public policy in the Malaysian sphere and the last one discuss on merits and demerits of each types of public policy advantage and disadvantage of public policy for each type of public policy okay for introduction there are several types of public policy which are patronage regulatory redistributive and monetary policies Ada banyak sebenarnya jenis-jenis uh, atau pembentuk public polisi ini. Okey, tetapi di dalam chapter ini kita hanya belajar uh, lebih kurang lima, empat ataupun lima uh, jenis sahaja. And Joseph Stewart 2008 highlighted several types of public policy namely regulatory Distributive and redistributive policies. And meanwhile, Maya 1987, had identified four types of public policies, namely constituent, regulatory, distributive, and redistributive policies. Okay. So for this chapter, kita akan menggunakan empat uh, saja <coughs> four types of Uh, public policy. Okay, number one constituent, number two regulatory, number three distributive and number four redistributive policy. Dia ada banyak, tetapi kita gunakan yang empat ini sajalah yang kita akan belajar. Okay, first constituent policy. Okay, what is constituent policy? Constituent policy involves the composition or makeup of government. It concerns with the establishment of government structure with the establishment of rules, procedures for the conduct of government, of rules that distribute or divide power and jurisdiction. Definition by James E. Anderson 2011 Constituent policy also includes such matters as personnel practices, personnel related to staff, and budgetary action. It can be divided into two elements, which are: okay, number one, structural, number two, procedural constituent. Okay, constituent policy ini adalah policy yang number one related tentang kerajaan itu sendiri. Ya, yeah. involve the composition and makeup of government. So, apakah policy itu? Dia related satu dengan struktur. Struktur means organization ataupun organisasi. Dan yang kedua adalah procedural dalam kerajaan iaitu proses di dalam kerajaan. next. A structural policy, masih lagi di bawah constituent policy. Number one, a structural policy creates government structure. Ha, okay, dia akan, polisi ini dia akan menubuhkan satu struktur baru untuk kerajaan. Di dalam pentadbiran kerajaan itu. For example, the creation of Department of Homeland Security. Ini contoh dekat US lah. Dia menubuhkan Department of Homeland Security. Kalau kita macam Kementerian Dalam Negeri lah, atau jabatan hal ehwal dalam negeri, keselamatan dalam negeri. This new department pull together functions from 22 units in other executive department. The idea is to enable the department to act in a more unified and effective manner to protect the nation's internal security against terrorist attack. Okay, jabatan ini Department of Homeland Security ni keselamatan dalam negeri ini ditubuhkan selepas daripada kes 11 September 2001 pada waktu serangan uh, menaik menara tower uh, dekat New York. Jadi dia baru ditubuhkan dan polisi ini dikenali sebagai konstituen policy dan di bawah structural policy. Kerana dia merubah struktur kerajaan dengan menubuhkan kementerian ataupun jabatan yang baru. Okay, number two. A procedural policy. Policy ini related to process. Okay. Example, courtroom procedures dalam uh, mahkamah. Procedures for the government to take people's land and home. Pengambilan tanah oleh kerajaan. Procedures for which the government bans a particular drug from being sold in the market. Begitu juga dengan proses uh, government mengharamkan dadah ya, eh, yang dijual di dalam pasaran-pasaran terutama dalam ubat lah. Ini berkaitan dengan ubat lah. Ubat, ubat tertentu yang dikategorikan sebagai dadah. Ini melibatkan struktur iaitu penubuhan jabatan baru atau kementerian baru. Tapi kalau prosedural, dia hanya melibatkan prosedur prosedur-prosedur tertentu atau proses tertentu. Ini dia bagi contoh dekat US lah. Tetapi kalau dekat Malaysia ini contohnya uh, penubuh apa ni pembuatan polisi dalam prosedur-prosedur pembuatan uh, apa pasport atau pembuatan uh, uh, lesen dan sebagainya. Itu dikira sebagai polisi yang melibatkan proses ataupun prosedur. Boleh beza eh antara dua ni. Saya belajar sekarang ni. <coughs> sama jugalah dengan apa yang you belajar sekarang ni, you belajar online dan uh, dulu belajar face to face ada kerana ada covid-19 ni uh, and then we learn through uh, online system okay, itu juga adalah prosedur dulu prosedurnya adalah pergi ke kelas sekarang ni prosedurnya ialah duduk rumah stay safe at home but learning through online system. Okay, merits or advantages of uh, constituent policy tadi. Constituent policy ada dua tadi. Satu adalah procedural, yang kedua adalah structural. Okay, so apakah merit ataupun advantage for uh, <coughs> constituent policy ini? Okay, number one, protect national interest or safety. Ini kalau ditubuhkan satu dasar ataupun Uh, peraturan baru supaya rakyat dan negara dilindungi keselamatannya. Okey, cuba tengok. Kita ambil satulah yang prosedural uh, policy di bawah konstituen polisi yang terbaru adalah COVID-19. COVID-19 antaranya ialah dasar yang terbaru ialah PKP. Uh, duduk kat rumah. Uh, itu adalah Perintah Kawalan Pergerakan ataupun MCO movement control order. Semua kena duduk rumah. Nak keluar pada waktu tertentu dan yang keluar hanyalah ketua keluarga dan tidak dibenarkan melakukan mass gathering. Itu pun dikira sebagai procedural uh, <coughs> policy, social distance, distancing. Okay. Dan yang kedua adalah uh, quarantine. Bagi mereka yang nak keluar negara, tak boleh. Dan yang balik daripada luar negara, Sampai ke Malaysia, kena quarantine 14 days, 14 hari. Itu pun dikira sebagai uh, procedural uh, policy. Ha, kena quarantine untuk COVID-19 14 hari itu. Dan itu adalah untuk protect national interest and safety. <coughs> okay, next merit dia adalah conflict avoidance. Dia dapat mengelakkan konflik. <coughs> Macam mana dia boleh mengelakkan konflik? Kerana konflik boleh berlaku. Contohnya macam COVID-19 lah. Ha, kalau ada konflik dan sebagainya boleh berlaku, maka untuk mengelakkannya, quarantine Buat PKP. Ha, supaya tidak berlaku, uh, penyakit itu lebih merebak. Employment Opportunities ini bagi <coughs> Uh, structural policy maknanya bila ditubuhkan SPRM ada pekerja ada orang yang dapat bekerja dan sebagainya ditubuhkan kementerian baru jabatan yang baru department yang baru maka ramailah orang boleh bekerja sebab buka department baru ramailah orang dapat peluang pekerjaan it provides a guideline for both government and citizen ha ini pun sama kita panggil sebagai procedural policy bila dia ada guideline baru, semua orang yang balik daripada overseas kena quarantine 14 days. Maka ialah satu guideline untuk kerajaan dan juga rakyat. Tak boleh keluar negara, dihalang keluar negara pun sebagai satu guideline. Apa lagi? Tak boleh <coughs> buat mass gathering ataupun social gathering. Tak boleh berkumpul. Bahkan tak boleh semaya Jumaat pun sekarang ni. Ha, lepas tu benda yang baru. Tak pernah seumur hidup kita. Tiba-tiba tak boleh semangat. Dan semangat yang terawih tahun ni. Semangat yang terawih pun di rumah. Satu benda yang baru. Nak pergi masjid pun tak boleh. Satu benda yang baru. Hari Raya pun katakan tak tahu lagi. Boleh ke tidak boleh. Hari Raya macam dulu-dulu. Tak pernah seumur hidup kita dihalang untuk berhari raya. So PKP ni adalah salah satu contoh. MCO ni satu contoh yang baru. Guideline yang baru. Eh? Yang dibuat dasar oleh kerajaan untuk Mengawal penyakit COVID-19. Okey. <coughs> Tadi adalah uh, merits dia ataupun kebaikan dia. Dan sekarang ni kita tengok apakah uh, kekurangan bagi dasar ini. Ataupun disadvantages for this uh, policy. Okey. Number one, costly. Costly kerana dia buat kementerian ataupun... Uh, jabatan yang baru, of course akan melibatkan kos nak bayar gaji pekerja lagi, bangunan lagi nak uruskan kos-kos uh, <coughs> uh, penubuhan jabatan baru. Time consuming in-depth analysis is needed of course dia melibatkan time consuming sebab nak menubuhkan dasar-dasar yang baru dan juga <coughs> memperkenalkan prosedur yang baru macam PKP ni melibatkan time consuming kalau kita lihat pun sekarang ni Malaysia pun dah memperkenalkan PKP daripada 18 18 uh, March sampai sekarang ni dah sebulan lebih ya, dah nak dekat 2 bulan dah so itu time consuming prosedur baru melibatkan kuarantin, melibatkan kos tadi ya eh, uh, pusat-pusat kuarantin, uh, apa ni kos-kos uh, yang ditanggung oleh kerajaan dan sebagainya saya banyak gunakan contoh COVID-19 lah sebab dia lebih recent eh, Lebih semasa. Not stable and it would be facing changes. Depends on who is the government of the day. Dan juga, katakanlah, kita tengok. Dulu, uh, bila kerajaan Barisan Nasional itu kalah pada 2018, bila PH ambil alih, dia ubah. Daripada BRIM, Bantuan Rakyat Satu Malaysia, kepada BHSH, Bantuan sara Hidup, berubah. Dan bila kerajaan bertukar pula, berubah pula. Eh, kerajaan PN, Pakatan Nasional yang terbaru, pun berubah juga. Dasar-dasar yang telah dibuat. Ha, itu kekurangannya. Lah. Sebab bila structural and procedural policy ni dia boleh berubah-ubah mengikut kerajaan. Maknanya ikut kerajaan semasa lah. Nah, kalau dulu, kalau you tengok, saya ambil contoh structural policy. Dulu, uh, zaman BN pun pernah ada Kementerian Pendidikan, Kementerian Pengajian Tinggi. Dua kementerian berasingan. Lepas tu, bila PH ambil alih 2018, dijadikan satu saja kementerian. Iaitu Kementerian Pendidikan, Ministry of Education. And then, bila Kerajaan Pakatan Nasional ambil alih pula sekarang ni, berubah pula kepada dua balik, berpecah dua balik iaitu Kementerian Pendidikan, Kementerian Pengajar Tinggi, asing-asing. So, nampak perubahan. Dia berubah mengikut who is government of the day. Okay. People not fully understand the procedures. Ya, yeah, betul. Example kita ambil paling mudah yang, yang latest inilah, iaitu PKP. Kalau you tengok, PKP ni ada juga yang keluar. Orang cakap dah tak boleh keluar. Ketua keluarga saja boleh keluar. Waktu boleh keluar sekian-sekian. Tak boleh keluar lebih daripada seorang. Dalam satu kereta ke naik motor ke. Tapi ada juga yang tak faham. Ataupun buat-buat tak faham. Prosedur dia. Tak boleh keluar. So yang dah ditangkap. Uh, kerana melanggar PKP ni dah ramai. Beribu-ribu. Belah-belah ribu dah ditangkap. Dan dikenakan hukuman. So nampak eh. People fully. Not fully sorry. People not fully understand the dia, eh ramai yang melanggar PKP lagi. Okay, next. Second type of public policy. Okay. Jenis yang kedua adalah regulatory policy. Okay. Regulatory policy ini related to regulation. Ha, tengok perkataan, kita dah tahu regulatory. Okay, dia related to uh, regulation. Okay, regulatory policy ni, this kind of policy is different as compared to patronage policy. As the policy, this policy employs the use of the stick or punishment rather than carrot or incentive. Okay, patronage policy, ada satu lagi policy dikenali sebagai patronage policy. Itu polisi naungan, polisi naungan lain. Polisi naungan maksudnya kerajaan membiayai ataupun melindungi rakyat tetapi yang regulatory policy ni ah policy yang lebih tegas iaitu uh, more on punishment iaitu lebih kepada memberikan denda ataupun menghukum eh, masyarakat <coughs> this policy set guidelines for the actions and practices of private individuals firms or businesses Regulatory policy is about achieving government objective ialah adalah untuk mencapai objektif kerajaan through the use of regulations, laws and other instruments to deliver better economic and social outcomes and thus enhance the life of citizens and business. Regulatory policy imposes restrictions or limitations on the behavior of individual and groups. Regulatory policy ini juga boleh juga untuk kita gunakan MCO ni ataupun movement control order ataupun uh, kita panggil apa ni PKP ni, perintah kat dalam pergerakan ni boleh juga ya tapi dia lebih luas lah, dia control dalam perniagaan, control dalam pekerjaan, control dalam gaya hidup, control dalam harga barang dan sebagainya dia lebih luas, tapi cuma saya gunakan contoh PKP ni, supaya lebih senang faham lah, yang lebih dekat melibatkan undang-undang, tak boleh keluar malam selepas pukul 8 malam, kedai ditutup sebelum 8 malam itu dikira sebagai regulatory policy juga in other words, the government formulates regulatory policy for the purpose of controlling the conduct of certain behaviour that can bring harm to the society, ini sesuai untuk COVID-19 ini PKP lah okay. tapi kita cuba fikir luas sikit lah, selain daripada COVID-19 ini Apakah lagi contoh-contoh untuk regulatory policy yeah, selain daripada PKP? Okay, there are two types of regulatory policy policies. Number one, competitive, and number two, protective. Satu adalah untuk persaingan dan satu lagi adalah, adalah untuk pelindungan. Okay, competitive regulatory policy generally regulates entry into markets and may regulate prices. Uh, ini adalah untuk uh, bisnes yeah, di mana di dalam pasaran adalah untuk mengawal harga barang. Okey. Contoh dekat Malaysia, apakah harga barang-barang yang dikawal harganya? Example like flour, tepung, eh uh, oil price, minyak, harga minyak bukan minyak tu, minyak-minyak petrol tu. Uh, satu dan yang kedua adalah uh, minyak masak. Ah uh, cooking oil pun dikontrol juga. Selain daripada tu, gula, sugar. Selain daripada tu, uh, egg, telur, harga ayam. Ha, itu adalah contoh harga-harga kawalan. Lah. Dan yang terbaru adalah uh, face mask. Ha, harga kawalan bagi topeng muka. Eh? sebab sekarang ni berlaku COVID-19. Banyak sikit lah contoh eh, sebab sekarang ni COVID-19. For instance, the role of State Public Utility Commission in regulating the price of electric. Dan juga harga elektrik. Sama juga kalau di Malaysia ini, ini contoh dekat US satulah. Tapi kalau dekat Malaysia sama juga. harga uh, air bukan air minuman tu air ni. Air bekalan air. Okey. Bil air dan bil elektrik. Uh, itu tarif-tarif elektrik dan juga tarif air itu juga dikontrol oleh kerajaan. Okey, nak itu bawah kompetitif lah. Number two, the protective regulatory policy. <coughs> Ini untuk pelindungan lah protect the public from from a perceived harm protective regulatory policy often requires a change in behavior brought about by invoking reward or penalties example of regulatory agencies are environmental protection agency contohnya kita ada kat Malaysia ni kita ada Kementerian Alam Sekitar untuk menjaga untuk protectionlah uh, protect from harm daripada keburukan contohnya tak boleh buat pembakaran terbuka tak boleh buat pembalakan haram tak boleh mencemarkan sungai macam yang berlaku dekat sungai Kim Kim eh, dekat Johor itu tak boleh melepaskan sisa-sisa radioaktif bahan kimia dan sebagainya pelindungan konsumer pelindungan pengguna kita ada dekat Malaysia akta ataupun undang-undang pelindungan bagi pengguna tak boleh menipu online dalam penjualan online tak boleh Mengeluarkan produk yang berbahaya dari sudut kosmetik dan sebagainya, yang beracun dan sebagainya. Occupational Safety and Health Administration, ini OSHA. OSHA ini berkaitan tentang keselamatan di tempat kerja. And Federal Aviation Administration, ini berkaitan penerbangan. Ini semua perlu dijaga kerana dia melibatkan nyawalah. All these agencies protect the public from pollution daripada pencemaran, hazardous product, eh, produk-produk yang berbahaya, yang beracun dan sebagainya sebab kita pernah dengar kan kosmetik yang beracun. Workplace dangers tempat kerja yang berbahaya, ini tempat macam kilang-kilang lah, bahaya lah. Eh, kalau macam UITM tu tak bahaya sangat. Cuma dia uh, mungkin berhantu. And unsafe airplane dan juga keselamatan uh, apa ni penerbangan bagi kapal terbang kapal terbang yang tak selamat Ha, ini dikontrol oleh Federal Aviation Administration. Jelas ya eh? Yang ini berkaitan dengan polisi yang banyak melibatkan undang-undang apa yang boleh dan apa yang tak boleh. Tapi luaskanlah dalam bisnes dan sebagainya. Okay, example in Malaysia we have A. Occupational Safety and Health Act 1994, OSHA 1994, itu dikuatkuasakan oleh DOSH, iaitu Department of Occupational Safety and Health. Ini contohnya di uh, dia jaga kawasan kilang, bangunan-bangunan kerajaan, maknanya perlu mematuhi spek-spek ataupun spesifikasi yang ditetapkan. Contohnya pintu kena ada pintu dua daun supaya bila berlaku kebakaran dan kecemasan boleh keluar ramai. Kalau pintu sempit, bahaya. Contohnya, bilik kuliah. Kalau kita tengok di UITM pun, dia ada dua daun dan dua pintu, depan dan belakang. Ha? Ha, supaya bila berlaku kecemasan, boleh keluar dengan cepat. Maknanya, melalui dua-dua pintu yang luas ni. Kalau pintu satu daun, maknanya satu je pintu tu tak boleh. Bahaya. B, contohnya lagi, example, solid waste and public cleansing management. Ini berkaitan dengan kebersihan lah. Example wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya, Pahang, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Perlis dan Kedah. Ini yang laksanakan solid waste ni. Uh, bermula pada 1 September 2015 dan denda adalah 1000 kalau uh, membuat uh, membuang sampah ataupun uh, mencemarkan alam sekitar lah. MHLG Iaitu Ministry of Housing and Local Government yang akan ambil tindakan iaitu kerajaan tempatan lah. Ha, local Government. Dan yang baru adalah Rear Seat Belt Policy. Ha, ini kerajaan PH hari lah, tu kan yang perkenalkan. Wajib untuk menggunakan uh, tali pinggang belakang dan juga uh, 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 baby seat. Car baby seat. Menggunakan baby hendaklah menggunakan tempat duduk Bayi. Wajib. Eh? Mulai 2020 hari tu. And consumer protection ni dari sudut penipuan online, scammer dan sebagainya lah. Dan juga pembelian produk-produk taklah -produk, produk, uh, mesra pengguna. Bukannya produk yang menipu pengguna ataupun beracun dan sebagainya. Ada kosmetik beracun dan sebagainya. Ataupun produk yang boleh membahayakan kesi, kesihatan Apakah demerits? Apakah keburukan bagi uh, regulatory policy ni? Of course dia ada keburukan dia bila undang-undang dan peraturan terlalu banyak dan ketat. Number one adalah the issue of enforcement. Ada juga orang kata harga barang memang kerajaan kawal tetapi penguatkuasaan tak ada. So, peniaga kadang-kadang boleh menjual harga barang dengan sesuka hati. Contoh baru ni, face mask pada waktu COVID-19 ni. Ada yang jual RM2 dan tidak dikenakan denda pun sebab tak ada penguatkuasaan. Pegawai penguatkuasa tak pergi ke farmasi-farmasi dan juga kedai-kedai yang menjual face mask begitu mahal. Begitu juga yang jual gula mahal, melebihi harganya, pasaran, uh, telur, tepung dan sebagainya. Konflik my occur between two or yeah, bila ada uh, penguatkuasaan undang-undang atau peraturan diperkenalkan ini of course akan ada uh, dua pihak yang berlawanan sebab dari sudut peniaga peniaga mereka suka barang harga tinggi tetapi rakyat nak harga rendah ok the use of coercive power ramai yang komplain kerajaan menggunakan kekerasan contohnya denda bagi mereka yang menjual barangan lebih tinggi denda bagi mereka yang melanggar PKP ada yang komplain kenapa ditangkap uh, kenapa sampai kena tangkap kenapa sampai masuk jail dan sebagainya kenapa sampai kena denda 10 ribu sampai kena denda 1000 dan sebagainya the issue of standardization among states ada juga isu yang berkaitan perbezaan di antara negeri ini dari sudut penguatkuasaan dan juga pelaksanaan undang-undang tu sebab ada negeri yang tegas ada negeri yang tak tegas ini lebih umum lah kita tengok dalam sudut undang-undang apa pun. Ada negeri yang regulatory policiesnya contohnya macam... Uh, isu... Ada negeri yang... Uh, membenarkan... Yeah, ada negeri... Yang membenarkan rakyatnya... Dalam isu-isu tertentu... Boleh. Tetapi ada negeri yang tak boleh. Ha, kita ambil contoh. Contohnya macam uh, Kelantan ni. Dari sudut... Undang-undang uh, PBT lah. Kalau dekat Kelantan... Uh, Pembayaran kaunter, kaunter diasingkan lelaki perempuan. Ha, maknanya kaunter lelaki lelaki saja dekat shopping complex, dekat Mydeen dan sebagainya, dekat Tesco dan sebagainya. Tapi kalau negeri lain ada yang tak mengamalkan benda tu. Maknanya dia terpulang kepada negerilah. Itu undang-undang PBT ya, eh? undang-undang kecil pihak berkuasa tempatan. Ah ha, so dia berbeza. Ada negeri yang buat, ada negeri yang tak buat. Contohnya kalau Kelantan ni ada juga dekat KB ya eh, ada juga peraturan yang mana pemakaian tak boleh pakai seksi-seksi tapi ada negeri yang boleh pakai seksi-seksi. Ada negeri yang um, boleh je tak tak kisah dari sudut pemakaian. Tapi kalau di Kelantan ni boleh didenda kalau memakai pakaian yang terlalu seksi dan ketat-ketat. Itu tertakluk kepada undang-undang PBT sebenarnya kalau kita faham. Okey. Next. Type number 3 eh Ha, jenis yang ketiga, distributive policy. This policy appear to allocate benefits or resources to the larger population. Ingat, larger population maksudnya ramai yang mendapat distributif maksudnya agihan, ha, polisi yang melibatkan pemberian agihan daripada kerajaan. Larger population, polisi ni melibatkan ramai rakyat yang akan dapat kaedah Okay. A good example is the interstate highway system. Contohnya, sistem highway yang ada dekat Malaysia ni. Kita tengok semua orang boleh guna. Tak kiralah siapa-siapa pun, asalkan you guna highway, maka you adalah pengguna lebuh raya dan you mendapat manfaat daripada lebuh raya itu. Okay. Contoh lain, those who do not use them still benefit from them indirectly. Walaupun tak guna pun secara indirect dapat. Contohnya, Most goods such as food, clothing, automobiles, furniture, etc are distributed by way of interstate highway. Walaupun kita tak guna highway tapi sebenarnya kita dapat faedah secara tak langsung indirectly. Contohnya makanan sampai ke Kelantan ni, pakaian sampai ke Kelantan, kereta kalau kita nak beli kereta tak payah pergi KL, dia akan hantar kereta ke Kelantan. Perabot nak beli perabot dan sebagainya. Semua tu dihantar menggunakan highway. Kalau tak ada highway, barang-barang makanan, roti gardenia yang kita duk berebut zaman PKP ni. Sampai kerana ada highway. Sebab lori gardenia hantar daripada KL, kilang dia, sampailah ke rumah kita. Ah, eh, sorry, sampailah ke kedai runcit dekat rumah kita. Kita pun pergi belilah gardenia. Pakaian ke, baju raya ke, tak? kita order online. Dekat Lazada ke, dekat Shopee ke, Zalora ke apa-apa saja online tu, clothing tu, baju raya kita tu, sampai kerana kita order dan uh, courier service tu hantar melalui uh, lebuh raya. Uh, jarang sangat guna highway. Biasanya lori ni pos laju, uh, pos JNT ke ninja van tu semua menggunakan highway lah. This policy do not impose cost upon any specific group. Rather, the costs are paid by public treasury, which means taxpayers generally. Okay? Biasanya tak melibatkan kos kalau jalan tu jalan biasa. Tapi kalau jalan highway kena bayar lah. Ya. Yeah? Dan nah, siapa yang tanggung tu? Biasanya yang menyediakan jalan ni adalah kerajaan lah. Uh, ataupun taxpayer yang bayar kalau kerajaan dan kerajaan gunakan untuk buat jalan raya. Distributive policy usually involve using public fund to assist particular groups, communities or industries. According to Robert and Janet, distributive policy is the most common form of government policy. Dia adalah satu polisi yang biasa sebab government akan sediakan semua sekali untuk rakyat, hospital, jalan raya, sekolah, universiti macam-macam uh, lagi kemudahan awam yang disediakan oleh kerajaan kepada rakyat dan menggunakan tax uh, yang dibayar oleh rakyat to benefits individual or groups often by means of grant or subsidy. Sama juga uh, macam uh, kita panggil apa kerajaan kutip cukai daripada rakyat dan agihkan melalui servis nak buat hospital dan sebagainya tu semua hasil daripada pembayar cukai lah The federal government provide direct grants to state and local government for a variety of purposes. Dan uh, kerajaan negeri dan juga uh, local government majlis daerah akan mendapat bantuan daripada kerajaan pusat untuk melaksanakan pembangunan di daerah dan juga di negeri masing-masing. Pun sumbernya adalah daripada pembayar cukai. Besides that, the government often creates public goods that all citizen can enjoy. Dan ianya boleh di eh uh, servis itu ataupun kemudahan itu boleh dirasai oleh semua rakyat In some cases such as national defense dalam sudut uh, pertahanan negara, ketenteraan, the good is provided to all while city state or national park, it is anticipated that some citizens will use the benefits and others will not. Dan ada juga yang menggunakan secara direct ni dan juga tidak secara langsung. Okay, example, apakah contoh dia? Contohnya ialah bantuan keuangan received by local government. Contohnya yang majlis daerah dia dapat peruntukan grant ni daripada peruntukan daripada kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri. Contohnya annual equalization grant, road maintenance grant. Nah ini adalah contoh untuk menyelenggara jalan-jalan yang berlubang tu. Launching grant dan juga development grant. Okey, B contohnya lebuh raya dekat Sarawak melibatkan 1060 km. Toll free. Dan kos dia lebih kurang 16 bilion. Dijangka siap pada tahun 2021 tahun depan. Contohnya lagi general tax reduction. Ha, potongan cukai. Kerajaan eh. memberikan potongan cukai dalam bidang-bidang tertentu. Dan juga Malaysian educational policies. Banyak yang government bagi benefit dalam pendidikan contohnya. Itu pun dikira sebagai... Uh, sumbangan yang diberikan oleh kerajaan kepada rakyat dan semua boleh merasai. Contohnya education lah. Macam you belajar dekat universiti tu, banyak ditanggung oleh kerajaan. Okay, merits. <coughs> okay, apakah kebaikan eh? merits for distributive policy ini? Macam leburaya, raya, hospital dan sebagainya, sekolah dan sebagainya, universiti. Those who do not use them still benefit them Uh, direct, indirectly. Walaupun kita tak guna kelebu raya tetapi barangan yang kita order tu sampai juga melalui kelebu raya yang digunakan itu juga oleh syarikat kuria dan sebagainya. Ha, uh, okay. Ataupun uh, katakanlah ya, yeah, yang belajar dekat universiti adalah anak. Tetapi mak dan ayah juga secara indirectly dapat keuntungan sebab anak dia yang pergi belajar. Katakan ayah tak belajar dekat SBP tapi anak yang belajar dekat SBP. Tapi SBP itu memberikan benefit secara indirectly kepada parent yang belajar dekat. Yang tidak belajar pun dekat SBP tetapi anak yang belajar. Sebab yang untungnya anak dia juga. Low level of conflict. Sebab tak ada konflik. Sebab semua orang dapat faedah. Daripada lebur raya, hospital, jalan raya, lampu jalan. Ya, semua kemudahan yang kerajaan sediakan ini sekolah dan sebagainya ini adalah kemudahan asas. Semua orang dapat dapat faedahlah tak ada timbul konflik. Tak ada orang yang tak suka, eh, ada lampu jalan dan pula. Baik gelap ada tak ada lampu mana ada semua orang suka. Create winners and no specific losers. Tak ada orang yang rugi sebab semua dapat faedah, eh. Hospital semua orang boleh guna. Improve society standards of living eh. bila ada education, sekolah, universiti ada hospital, ada kemudahan-kemudahan asas, bantuan-bantuan duit dan sebagainya kepada rakyat, maka rakyat boleh improve lah kehidupan dia. Apakah demerits? Apakah kekurangan uh, bagi dasar distributif ini? Less effective during economic downturn. Kalau berlaku uh, contohnya kemelesetan ekonomi, maka ia akan memberikan kesan kepada government bila memberikan bantuan kepada rakyat lah. Macam berlaku COVID-19 sekarang ni, kerajaan terpaksa bagi juga bantuan. Sedangkan dalam masa yang sama, ekonomi meleset. Eh, harga minyak pun jatuh dan sebagainya. The issue of priority and citizens preferences. Ada juga uh, isu contohnya, kenapa highway ada di negeri-negeri tertentu, tetapi di negeri-negeri tertentu, tertentu, tak ada highway. Contoh macam Kelantan ni, baru je nak ada highway. Itu pun tak siap Maknanya ada bantuan yang tak sampai. Contoh Sabah Sarawak. Dia lambat. Highway sampai ke sana lambat. Pen Borneo tu baru dibuat. Kalau nak ikutkan negeri lain dah lama ada plus. Plus highway sebelah pantai barat dah lama daripada Johor sampai ke Perlis. Wastage of people's money if if project delay or cancel. Dan memberikan kerugian kepada duit rakyat kalau projek itu terhenti separuh jalan. Tentunya buat highway tapi separuh jalan, ugi lah. Duit rakyat. The issue of equality development throughout the country. Ini lebih kurang sama macam ni. Isu ni. Ada juga orang perikakan lah ya. Kenapa di uh, pantai timur slow pembangunan dia. Kenapa di pantai barat laju. Kenapa di Sabah Sarawak juga slow pembangunan. Ya, sekolah-sekolah masih daif lagi di uh, pedalaman Sabah dan juga Sarawak. Tak sama macam semenan Cung boleh tanya lah orang Sabah Sarawak eh. Ha okey. Okey. Ini adalah yang last sekali yang kita akan belajar lah. Sebenarnya ada banyak lagi. Okey, redistributive policy. Tadi distributive policy iaitu policy yang government bagi agihkan uh, kekayaan yang ada pada sumber negara itu kepada rakyat. Macam lebuh raya, hospital, sekolah, universiti dan sebagainya. Okay, jalan raya dan sebagainya. Tapi ini redistributive policy. Kenapa ada perkataan re kat sini? Ya? Okay. Cuba kita tengok. This policy involves the process of redistribution of wealth and resources to the citizen by managing economy effectively and efficiently. Okay. Untuk lebih jelas, to be clear, this policy is more likely to benefit one group of people, example poor, at at the expense of other groups through the relocation of wealth. Polisi ini senangnya macam ni. Ambil cukai daripada orang kaya, agihkan kepada orang miskin. Uh, macam tu. Take taxes from certain group, iaitu orang yang mampu, and give them to another group, maksudnya poor people lah. Okay. Redistributive policy deals with income stabilization, which help to support Those who are unemployed or retired. Contohnya mereka yang tak bekerja, penganggur dan juga retired. Macam sekarang ni lah. Dekat Malaysia kita ada, sebelum ni kita ada BRIM. Lepas tu kita ada uh, BHSH, Bantuan sara Hidup. Dan yang terbaru pasal COVID-19 kita ada Bantuan Prihatin Nasional. Golongan-golongan yang -golongan menerima antaranya ialah uh, bujang yang tidak bekerja, Uh, bujang yang pendapatan uh, B40 ke bawah dan keluarga yang B40 ya yeah? uh, isi rumah yang B40 dapat bantuan daripada kerajaan dan juga contohnya macam healthcare care juga contohnya macam bantuan-bantuan perubatan income tax adalah contohlah uh, example of income tax income tax maksudnya orang yang mampu bayar, bayar dan uh, kutipan daripada ikam tax itu diberikan kepada golongan yang lebih susah, macam B40 lah. Uh, ataupun zakat pun boleh jugalah. The policy involves deliberate efforts by the government to shift the allocation of wealth, income, property or right among broad classes of groups of the population. Contohnya kita ambil contoh paling mudah ialah dekat uh, B40 lah dekat Malaysia. Yang ini boleh baca sendirilah sebab banyak yang tak related dengan Malaysia. Eh. Okay. Affirmative action ini adalah contoh, eh, contoh redistributive policy. Affirmative action yang ada dekat Malaysia ni contohnya macam DEB lah. Dasar ekonomi baru or oh, new economic policy. Yang mana dasar yang mengutamakan bumi putera. Ha, mengutamakan golongan-golongan tertentu. Okay, merits for redistributive policy ini. Ambil cukai daripada orang kaya bagi kepada orang miskin. Apakah kebaikannya? Create greater societal stability supaya jurang antara masyarakat itu gap between uh, society itu lebih lapat. tidak begitu jauh yang kaya terlalu kaya yang miskin terlalu miskin reduce the burden of society mengurangkan bebanan bagi golongan B40 ataupun golongan-golongan yang berpendapatan rendah in line with the ability to pay Uh, prinsipal supaya rakyat mampu hidup dalam keadaan yang mampu, tidak ada golongan yang tidak mampu untuk uh, hidupnya, terutama dari sudut cost, living cost lah. maximize the efficiency of economy, supaya ekonomi negara itu lebih efficient maximize penggunaan dia, maksimumkan uh, kita tak nak ada rakyat yang tak dapat hasil daripada uh, kekayaan negara kerana kita tak nak hanya golongan yang kaya saja yang mendapat hasil negara. Okay, apakah demerits ataupun disadvantages for this policy, iaitu redistributive policy ni? Number one, difficult to enact because they involve the relocation of resources. Those in power rarely yield the resources willingly. Ini bagi yang menyalahgunakan kuasa lah. Eh, dia tak agihkan kepada orang yang susah. Uh, maknanya kalau kerajaan itu hanya mementingkan golongan tertentu dan mereka tidak hiraukan masyarakat bawahan ini adalah negatif yang pertama yang kedua deterrent to wealth, people working or investing in new uh, opportunities and the issue of redistributing the wealth resources to the needy ada juga yang mempertikaikan dari sudut proses pengagihan tu. contohnya macam ada yang Bantuan tak sampai kepada orang miskin. Orang miskin ada tapi tak sampai. Kerana ada banyak kerenah birokrasi. Itu kadang-kadang dia pilih orang-orang tertentu ataupun penyokong-penyokong parti tertentu saja yang dapat bantuan. And create culture of dependency. Ha. inilah yang kita tengok sebelum ini disebut budaya bertongkat ataupun selalu mengharapkan bantuan. Ada juga. Nak bekerja malas kerana nak mengharapkan bantuan saja. BSH ataupun BRIM daripada kerajaan. BPN daripada kerajaan. Jadi malas nak bekerja, malas nak usaha, malas nak berniaga kerana hanya mendapat nak mengharapkan subsidi daripada kerajaan. Mentaliti yang macam itulah. Okey, apakah contoh-contoh redistributive policy BRIM ataupun BHS ataupun BPN bantuan Prihatin Nasional pada waktu COVID-19 ni? Voucher buku Satu Malaysia dah ditukar dah. So masa COVID-19 ni uh, mahasiswa mendapat, universiti mendapat 200 kan bantuan. Okey progressive taxation contohnya income tax relief dan sebagainya ada juga yang dapat ataupun uh, uh, income tax ni yang kaya bayar, yang miskin tak payah bayar dan dapat hasil lah, daripada bantuan BRIM dan sebagainya national social welfare policy ada juga, ya. contohnya bantuan bagi golongan tua diberikan dalam bajet tahunan tu kan okay. aisuri, contohnya bagi suri rumah Okey. Selain daripada empat jenis tadi iaitu regulatory policy, uh, distributive policy, redistributive policy dan juga constituent policy itu empat tu. Ada juga polisi-polisi lain yang you perlu cari jugalah. Yang ini boleh baca dan cari sendiri di dalam uh, jurnal dan juga di dalam bacaan-bacaan lain. Okay, example foreign and defense policy dasar luar Malaysia, dasar Malaysia dengan US, dasar Malaysia dengan Singapura, dasar Malaysia dengan Filipina, dasar Malaysia dengan negara Timur Tengah, dasar Malaysia dengan PBB dan sebagainya lah. Defense policy, dasar pertahanan negara. Monetary policy, dasar kewangan negara. Patronage policy, itu uh, patronage ni naungan. Lah. Polisi naungan maksudnya yang government lindungi. Example, like uh, affirmative policy or new economic policy pun boleh dikira sebagai dasar yang melindungi bumi pun dikira sebagai patronis juga. Okay, first we go to foreign and defense policy. Kita masuk juga lah sikit. Eh. Foreign and defense policies are about maintaining national defense, securing the country's border, jaga sempadan negara, pertahanan negara. Ini untuk ketenteraan Eh. Responding to international threat, ancaman-ancaman daripada luar, eh, unsur-unsur luar, ancaman daripada negara luar dan sebagainya. The primary objective of the national defense policy is to protect and defend national interest, melindungi negara Malaysia eh, daripada ancaman negara-negara luar. Okay. Dia ada dua jenis, eh, two types of uh, foreign policy ataupun defense policy ini. Number one, bilateral policy and multilateral defense. Okay. Apa maksud bilateral? Bilateral maksudnya hubungan dua negara. Contohnya between Malaysia Indonesia, dua. Malaysia Singapura, dua. Malaysia Philippines 2, Malaysia US 2, Malaysia China 2. Itu bilateral. Dua negara saja. Ha. Tapi kalau multilateral maksudnya ramai, macam ASEAN. ASEAN ada 10 negeri negara. Uh, OIC ada ber berpuluh-puluh negara uh, Islam. Uh, UN United Nation PBB ada beratus-ratus negara. Ha, itu multilateral, hubungan antara banyak negara. Kalau bilateral hubungan antara dua negara saja. Contohnya Malaysia buat lawatan rasmi ke Indonesia. Itu bilateral. Sebab hubungan dengan Indonesia saja. Buat lawatan rasmi ke Arab Saudi. Dua negara saja. Tapi kalau wakil daripada Malaysia, PM ke siapa yang pergi berucap di United Nations, itu multilateral. Ataupun pergi ke persidangan ASEAN, multilateral. Pergi ke persidangan uh, OIC, multilateral. Sebab banyak negara, lebih pada dua. Kita panggil multilateral. Okay, monetary policy. Uh, Polisi kewangan. Ini biasa kita dengar lah di dalam bidang ekonomi. The fourth type of public policy is monetary policy. Monetary policy is formulated fourth kat sini bagi uh, author ni lah. Tapi bagi kita dah lebih daripada empat lah. Kita belajar. Monetary policy is formulated by the government to control the supply of money and controlling interest rate. Ha, inilah. Monetary policy contohnya Uh, harga duit Malaysia ini dengan US berapa? Naik ke turun? Dengan uh, pa harga pasaran dunia. Uh, pertukaran wang asing. Itu monetary policy. Monetary policy is biasanya kita gunakan US lah. Uh, US dollar untuk menilai eh, monetary policy kita. ada duit kita ni mahal ke murah. Bila nak pergi melancong, kita akan tukar kepada USD dulu lah. Uh. Okay, lepas tu bila sampai kat sana baru kita tukar dengan duitnya uh, duit negara tersebut. Contohnya kita nak pergi ke Mekah lah. Sebelum pergi kita akan pergi money changer tukar kepada duit US dulu. Bila sampai di Arab Saudi contohnya ataupun nak pergi ke China ke, ke mana ke bawa duit US tu baru tukar kepada duit China ke duit Saudi ke. Monetary policy is useful to curb the problem of inflation and recession in a country. Dan juga satu lagi kesan dia monetary policy inilah uh, dari sudut harga duit tu. Ha, sebab kita tak nak berlaku inflasi inflasi ni bila barang ada tapi orang nak membelinya tak ada ataupun duit tu jatuh nilai harga dia macam Indonesia berjuta-juta rupiah tu kalau tukar ke Malaysia baru berapa macam di Iraq eh, inflasi berlaku begitu teruk di negara-negara Zimbabwe, Afrika terlalu teruk sampai nak pergi membeli perlu bawa beratus-ratus ribu kalau Indonesia perlu bawa juta-juta tapi nilai juta tu sebenarnya rendah saja. Bukan juta macam negara kita lah. Okey, patronage policy adalah polisi pelindungan yang diberikan oleh government. Example, incentive for individuals or corporation as, as, a reward. Contohnya sekarang ni, ya, yeah, bila berlaku ekonomi melesik sekarang ni, banyak syarikat minyak yang dah bankrupt di Singapura. Satu syarikat yang besar, eh, dekat minyak yang besar dah bankrupt pada zaman COVID-19 ni. Air Asia dah tenat. Uh, penerbangan uh, Virgin, Virgin dekat uh, penerbangan murah macam Air Asia dekat Australia dah bankrupt. Ya. Yeah. Air Asia pun meniru yang Virgin Air itu. Eh. Virgin A itu dah bankrupt dekat Australia. Dah problem. You bayangkan sekarang ni COVID-19 mana ada orang melancong. Tak dibenarkan melancong. Kapal, lap, kapal terbang pun tak terbang nak bayar gaji lagi, nak bayar sewa airport, nak bayar harga kapal terbang dan sebagainya itu semua ditanggung oleh Asia dan Asia dalam keadaan teruk sekarang So, apakah insentif yang diberikan kerajaan itu kita panggil sebagai patronage policy bagi golongan bisnes ini. The government believe that if there is no incentive provided to the citizen, they will refuse to accept changes and suggestion made by the government. Okay, contohnya kok, corporate corporate sector lah yang uh, dalam keadaan nazak dan teruk dalam zaman kemelesetan ekonomi maka patronage policy ini per, perlu lah. There are three subtypes of patronage policy which are subsidy, contract and licenses. Yang ini kita skip saja sebab kita dah belajar policy. Importance of public policy, pun kita skip juga. Boleh baca lah, tetapi dia dah ada dalam chapter yang sebelum ni, chapter 1 dan 2. Okay, conclusion. The discussion of uh, typologies will provide the reader with a notion of the scope, diversity, and different purpose of public policy. Ya, yeah? uh, okay. Yang saya nak cerita yang kat sini adalah kita dah belajar tentang uh, constituent policy. Kita dah belajar tentang uh, we have learned about Uh, regulatory policy yang berkaitan dengan undang-undang and then distributive policy pengagihan bagi semua semua masyarakat dan redistributive policy golongan miskin menerima bantuan daripada golongan kaya yang membayar cukai. Okay, so there are four types of public policy in Malaysia yang kita pakai iaitu constituent policy, uh, regulatory policy, distributive policy and redistributive policy. Lepas tu tambah lagi polisi-polisi yang lain iaitu foreign policy, defense policy, monetary policy. Nah, itu adalah tambahan-tambahan lah Okay, So saya harap anda semua faham. Dan kalau ada masalah boleh hubungi saya melalui grup WhatsApp dan juga Telegram. Thank you. Uh, dan saya akhiri dengan selamat berpuasa ya. Semoga di bulan Ramadan ini pada zaman PKP ini kita minta agar Allah Subhanahu taala mengangkat ya uh, balanya iaitu COVID-19 ini daripada berterusan. Kalau tak, tak rayolah kita. Thank you. Assalamualaikum. Bye-bye.